lihat daripada persiapan dia untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang saya hormati, yang saya kasihi, sebelum kita keluar daripada surau kita ini, sebelum kita berpisah pada malam ini, mari kita lihat empat perkara yang boleh kita buat segera sebagai tanda kita nak amal apa yang disarankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dalam hidup ni, kita tak boleh lari daripada saudara kita, daripada kawan kita, jiran kita, teman kita. Jadi apa yang disarankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah kita tunaikan beberapa kewajipan kita kepada saudara mak kita, kepada ahli surau kita, kepada kawan-kawan kat pejabat kita, kat kilang kita. Ada empat perkara yang disarankan oleh Nabi. Yang pertama, kita beri hak dari sudut hati kita. Apa hak hati kita? Iaitu kita sentiasa mengasihi saudara kita. Berapa banyak hadis Nabi pesan kepada kita supaya kita mencintai sahabat kita, saudara kita. Berbaik sangka, husnuzan, baik sangka, belapang dada. Ini perkara-perkara yang perlu ada kepada kita. Ini benda yang sangat basic, benda yang sangat asas dari sudut hak hati. Itu yang pertama. Yang kedua ialah hak dari sudut lidah, kata-kata kita. Paling mudah kita dalam hidup ini, kita sebarkan salam, doakan sahabat-sahabat kita. Tuan-tuan, bila Nabi masuk ke Madinah masa peristiwa hijrah, antara perkara pertama yang Nabi sebut ataupun ucapan awal Nabi bila masuk saja dalam bumi Yasrib, bumi Madinah, Nabi kata, ya ayuhan nas, wahai manusia. Nabi tak bezakan, wahai manusia, umum Nabi kata, afsyus salam, kamu kena sebarkan, sebarkan salam, sebarkan salam. Wa at'imut ta'am, kamu kena beri makan kepada orang-orang yang memerlukan. Wasilul arham, kamu kena bina hubungan silaturrahim. Yang keempat, wasallu billaili wan nasu niyam, dan kamu kena solat pada waktu malam dalam keadaan kamu, dalam keadaan manusia tidur. Tadkhulul jannata bisalam, nescaya kamu akan masuk dalam syurga dengan sejahtera. Berapa perkara itu Nabi pesan? Empat lah. Pertama, afsyus salam, sebarkan salam. Yang kedua, beri makan. Yang ketiga, hubung silaturahim. Yang keempat, baru Nabi kata solat. Maknanya yang tiga ni adalah hablum minannas, hubungan sesama manusia. Yang keempat, baru hubungan terus kita dengan Allah, iaitu solat pada waktu malam. Jadi kata-kata kita mesti kata-kata yang baik. Itu yang kedua. Yang ketiga, hak dari sudut harta. Apa hak dari sudut harta? Iaitu dalam bentuk kita berzakat, dalam bentuk kita berinfak, dalam bentuk kita bersedekah. Kita kena letakkan bahawa ini adalah sebahagian daripada perkara-perkara baik yang kita buat. Kita orang lelaki ni kalau semalam Jumaat paling mudah, paling mudah kita derma dalam tabung masjid itu paling mudah. RM1 ke RM10 ikut kemampuan kita. Tapi bila kita tak latih, kita rasa benda tu orang lain bagi pun. Nah, masalah orang lain pun kata, orang lain bagi kata, biarlah dia bagi. Jadi ini sebenarnya perkara-perkara yang sebenarnya mendidik hati kita supaya kita boleh beri hak dari sudut kita korbankan sedikit daripada kesenangan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita dengan zakat, dengan sedekah. Dan Nabi janji, mana qasa malum min sadaqah, tidak akan berkurangan daripada harta kita bersedekah. Sebab itu dalam kehidupan Rasulullah, Rasulullah bukan sebenarnya tak kaya. Kalau beri pada dia, dia memang kaya raya. Tapi sampai sekejap Nabi
Nabi sedekahkan, Nabi keluarkan balik, Nabi infak. Ini karakter yang ada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat ialah dari sudut hak kita kepada saudara dalam bentuk pergerakan fizikal. Maksudnya apa? Kalau berlaku sakit, kita ziarah. Tapi minta maaf, hari ini mungkin kerana faktor kesibukan kerja, kadang-kadang ziarah pun tak. Dia WhatsApp dia, kamu sihat ke? Kata kawan dia, aku kat hospital. Sakit apa? Pun sakit ni. Teruk sangat ke? Bolehlah, kawan dia kata. Kalau tak berapa tu aku tak pergi kok. Ni aku hantar pada kamu sejam buat bunga. Dia pun bagi kamu bunga dalam WhatsApp dia. Ampun. Tuan-tuan, puan-puan, kita kalau sebut soal ziarah ni, kalau kita ingat orang tua kita kat kampung dulu, Masya Allah, Masya Allah, luar biasa. Mak ayah kita, mak ayah kita, kalau arwah mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmati mereka, dengar saja ada orang kampung sakit, apa mak ayah kita buat? Ziarah. Tak tanya dulu, tanya kawan lain, kamu dengar dia macam mana? Tak ada, terus pergi. Kadang zaman dulu bawa gula, kalau ini saya cakap ni bagi orang yang berumur lah, bagi yang tak berumur minta maaf lah. Betul tak? Bawa gula, kadang-kadang bawa ting susu tu, satu ting, dua ting. Masya Allah. Bukan faktor susu gula tu, faktornya ialah ziarah. Betul tak tuan-tuan? Jauh beza kita ni. Jauh. Kita mengaji zaman sekarang banyak sangat. Tiap-tiap malam lepas maghrib ada kuliah. Tapi kita ni jauh, orang tua kita yang zaman dulu kuliah tak banyak macam sekarang. Tapi kalau bab ziarah, mereka lebih awal. Bab gotong royong, bab ra'i, bab berlaku kelahiran, mereka cepat bertindak. Jadi kita tak boleh jadikan kesibukan. Sebab sibuk ni boleh urus, betul tak? Yelah, tak boleh lah waktu kerja, tengah kerja kilang berhenti, memang tak boleh. Tapi kita ada hari minggu, betul tak? Kita ada hari cuti. Jadi sebenarnya perkara-perkara baik yang pernah dibuat oleh ibu ayah kita tu, kita boleh praktikkan, kita boleh amalkan. Mereka buat, mereka laksanakan.